Dan saya pun asyik tengok juga daripada IG Dr. Mohanad kan. Mereka di Rafah dan keadaan memang tak selamat. So kita berdoa lah. Katanya perkembangan untuk tahu daripada Dr. Mohanad ke dah terputus kontak dengan mereka? Tak adalah kontak lagi kan. Tapi kita semua doakanlah semoga. Tak tahulah macam mana Allah, keajaiban daripada Allah sajalah yang kita minta kan, supaya benda ni cepat-cepat berakhir. Saya pun sebenarnya setiap masa saya tengok, bila tengok je kita tak boleh tahan kan. So tak tahulah macam mana, saya berdoa aja pada Allah, itu je. In terms of apa ni, komunikasi dengan mereka, itu je lah. Masih macam semalam Dr. Mohanad dia sentiasa bagi WhatsApp kan. Tapi saya pun tengok IG dia, dia tengok memang keadaan tak selamat. Tak selamat sangat untuk diorang, sebab memang kita semua sedia maklumkan Israel sekarang ni memang tengah attack Rafah kan, dekat mana tempat diorang duduk. Terdoa je lah. Okay.